Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami daripada kumpulan 5 TAC2403A akan mulakan perbentangan bertajuk Penggunaan Media Sosial Secara Berlebihan. Sebelum itu, kita akan mulakan dengan pengenalan ahli pasukan terlebih dahulu. Saya mulakan dengan saya, Firdaus Sulheim bin Abdul Rahman. Kemudian kita ada Muhammad Hariz Zakuan bin Muhammad Syahril. Nur Farah Aina binti Rizal Izwalfian Kemudian kita ada Nur Farhana binti Ahmad Murad Dan kita ada Nurul Ifah binti Faradiza Pembentangan kami pada hari ini mengandungi enam bahagian iaitu pengenalan, penyataan masalah, faktor-faktor, kesan-kesan, penyelesaian dan kesimpulan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Harizakwan bin Muhammad Syahir akan membentangkan pengenalan kepada tajuk penggunaan media sosial yang berlebihan. Seperti yang kita semua tahu, media sosial kini menjadi sebahagian besar daripada kehidupan harian kita, dari komunikasi, hiburan sehinggalah pembelajaran. Namun, penggunaan yang terlalu berlebihan mula menimbulkan pelbagai isu terutamanya dari segi emosi, akademik dan sosial. Jadi dalam pembentangan ini, kumpulan kami akan menerangkan kenapa masalah ini berlaku, apakah kesannya dan bagaimana cara untuk mengawal penggunaan media sosial secara lebih sihat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Firdaus dan penyataan masalah kita akan mulakan dengan Penggunaan media sosial secara berlebihan boleh menjejaskan kehidupan seseorang. Antaranya masalah ketagihan gadget yang melampau. Kenapa perkara ini berlaku? Ini kerana media sosial menawarkan hiburan tanpa henti yang mana menarik perhatian pengguna media sosial untuk terus menggunakan media sosial tanpa had. Seterusnya, masalah untuk berinteraksi di dunia nyata. Kenapa masalah ini wujud? Ini kerana pengguna media sosial yang tegar menggunakan media sosial takut untuk berkomunikasi di dunia nyata kerana di dunia nyata mereka perlu melakukan komunikasi secara depan berdepan dengan orang yang mereka ingin berkomunikasi tetapi apabila menggunakan media sosial mereka hanya boleh berinteraksi dengan menggunakan gadget seperti telefon bimbit yang mana lebih menyebabkan mereka berasa lagi selesa dan selamat dan tidak perlu melakukan uh, badan untuk berkomunikasi dengan individu yang lain. Seterusnya, masalah takut ketinggalan dalam kalangan pengguna media sosial. Ini berlaku kerana seseorang itu cenderung untuk mengikuti trend-trend yang dicipta oleh pengguna media sosial yang mana menyebabkan mereka takut untuk ditinggalkan dan takut dicop sebagai orang ketinggalan zaman. Nama saya Nofar binti Rizal Zulfian. Saya akan membentangkan faktor-faktor tentang penggunaan media sosial yang berlebihan. Yang pertama adalah faktor sosial. Faktor sosial ni ramai remaja dan belia ni berasa diorang kena ikut trend uh, sebab diorang takut mereka akan ketinggalan uh, atau dipanggil FOMO iaitu fear of missing out. Media sosial ini menjadi tempat utama mereka untuk berkomunikasi dan hubung-hubung juga dengan rakan-rakan mereka yang lain. Selain itu, budaya ini budaya mengejar perhatian dan perhatian seperti likes, komen, follower ini menyebabkan mereka ini sentiasa berasa aktif untuk dalam penggunaan media sosial. Uh, faktor kedua adalah faktor teknologi. Aplikasi media sosial yang direka pada uh, dalam sistem yang membuatkan pengguna ini terus ingin melihat isi kandungan tersebut. Algoritma. Algoritma adalah aplikasi yang memaparkan video, gambar dan posting yang menarik, yang paling menarik minat kita. Dengan itu, pengguna ini mudah terbawa-bawa dan tidak sedar masa berlalu dalam penggunaan media, media sosial tersebut. Selain itu notifikasi yang muncul juga yang uh, secara berterusan menjadi punca utama mereka menggunakan media sosial secara berlebihan setiap kali ada message atau pemberitahuan baru, mereka ni uh, terdorong untuk membuka telefon dan membuka, uh, dan melayari media, media sosial tersebut Cik uh, yang ketiga adalah faktor psikologi Uh, sesetengah individu ni menggunakan media sosial ni untuk mereka mengurangkan segala tekanan mereka atau menghilang kebosanan atau melarikan diri daripada masalah harian mereka so diorang menggunakan media sosial ni untuk tawarkan hiburan dengan lebih cepat, cepat dan mudah yang menjadikan pilihan mereka untuk seseorang tu tenangkan diri mereka Selain itu, perbandingan sosial juga menyumbang kepada penggunaan yang berlebihan. Mereka melihat kehidupan orang lain yang lebih baik juga menyebabkan rasa tidak puas hati terhadap diri sendiri iaitu berasa dengki dengan orang lain. Ini juga menyebabkan pengguna ini terus berada di media sosial untuk mencari hiburan atau pengesahan positif. Aa, hak akhir sekali adalah faktor keluarga dan persekitaran aa, di rumah penggunaan telefon ini tidak, dipa tidak dipantau oleh ibu bapa ataupun aa, orang sekeliling kadang kadang ibu bapa ni kena tunjuk contoh yang baik dalam penggunaan telefonnya tinggi dan secara tidak langsung ia juga mempengaruhi anak anak ni untuk melakukan perkara yang sama aa, dengan apa yang ibu bapa, ibu bapa mereka buat. Selain itu, kekurangan aktiviti keluarga dalam um, uh, aktiviti harian mereka menyebabkan media sosial ini menjadi pilihan mereka untuk mengisi masa lapang mereka atau mengisi uh, kebosanan mereka. Uh, Persekitaran yang kurang interaksi juga menjadikan seseorang itu lebih cenderung untuk dalam penggunaan yang penggunaan media sosial yang berlebihan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nurul Ifa binti Faradiza akan meneruskan pembentangan ini dengan kesan-kesan penggunaan media sosial yang berlebihan. Terdapat beberapa kesan yang boleh dikenal pasti hasil dari kajian kami. Yang pertama ialah kesan dari sudut psikologi. Apabila seseorang meluangkan masa terlalu lama melayari internet, mereka boleh mengalami tekanan emosi, kebimbangan dan rasa tidak puas hati terhadap diri sendiri. Hal ini kerana mereka mereka sering membandingkan diri sendiri dengan kehidupan orang lain. Selain itu, penggunaan berlebihan juga membawa kepada masalah ketagihan di mana seseorang suka mengawal masa dan sentiasa merasa perlu menggunakan telefon. Dalam jangka masa panjang, keadaan ini boleh membawa kepada simptom kemurungan terutama dalam kalangan pelajar. Seterusnya, kesan yang kedua ialah dari sudut sosial. Individu mungkin menjadi semakin terasing dari dunia sebenar akibat lebih memilih meluangkan masa secara maya berbanding berinteraksi secara bersemuka. Hal ini mungkin akan mewujudkan konflik hubungan sama ada antara keluarga mahupun rakan. Tambahan pula, penggunaan yang tidak terkawal boleh meningkatkan risiko buli cyber yang kini semakin banyak berlaku terutama dalam kalangan pelajar. Di samping itu, Kesan terhadap akademik dan produktiviti. Penggunaan media sosial yang berlebihan akan mengganggu tumpuan seseorang, terutamanya ketika belajar atau menyiapkan tugasan. Ia juga menyebabkan prokrastinasi, iaitu menangguhkan kerja sehingga minit-minit yang terakhir. Akibatnya, prestasi akademik merudum kerana masa belajar berkurang dan fokus menjadi lemah. Selain itu, kesan yang keempat ialah dari sudut fizikal. Penggunaan berlebihan menyebabkan masalah tidur kerana ramai pengguna aktif sehingga lewat malam. Mereka berisiko mengalami ketegangan mata, sakit kepala dan masalah postur, terutamanya apabila duduk dalam posisi yang salah dalam tempoh masa yang lama. Dalam pada itu, penggunaan media sosial secara tidak terkawal boleh memberi kesan terhadap pembentukan jati diri belia. Remaja mudah terpengaruh dengan budaya negatif, standard kecantikan yang tidak realistik atau gaya hidup mewah yang ditonjolkan di media sosial. Keadaan ini menyebabkan mereka keliru tentang identiti diri dan tertekan untuk memenuhi standard sosial yang tidak sihat. Akhir sekali, terdapat juga risiko keselamatan dan privasi. Pengguna mungkin terdedah kepada kebocoran maklumat pribadi, penipuan dan kandungan palsu atau tidak sahih. Jika tidak berhati-hati, maklumat ini boleh digunakan oleh pihak yang tidak bertanggungjawab. Assalamualaikum. Nama saya Nur Fahana binti Ahmad Murad. Saya akan menerangkan mengenai penyelesaian penggunaan media sosial secara berlebihan. Penggunaan media sosial telah menjadi satu keperluan dalam kehidupan moden. namun penggunaan yang berlebihan boleh menimbulkan implikasi negatif terhadap uh, kesejahteraan individu dan produktiviti harian. Antara kesan ketara termasuklah uh, gangguan fokus, masalah tidur, tekanan emosi serta penurunan prestasi akademik. Sehubungan so, dengan itu, uh, beberapa langkah penyelesaian perlu dilaksanakan bagi memastikan penggunaan media sosial dapat dikawal dengan lebih berhemat. Salah satu langkah utama ialah menetapkan hak penggunaan melalui fungsi seperti screen time dan digital webbing yang disediakan dalam tempi pintar. Kaedah ini dapat membantu meng menghadkan masa screen secara automatik dan mengurangkan uh, kecenderungan pengguna untuk membuka aplikasi secara impulsif. Di samping itu, mematikan notifikasi turut memainkan peranan penting dalam mengurangkan gangguan yang mendorong pengguna untuk memeriksa media sosial secara berulang Amalan batch checking iaitu menetapkan waktu tertentu untuk mengakses media sosial dapat membantu pengguna untuk mengekalkan fokus terhadap tugasan harian dan mengelakkan penggunaan tanpa kawalan Penggantian aktiviti media sosial dengan aktiviti lain seperti membaca dan bersenam juga dapat memenuhi keperluan emosi tanpa menyebabkan ketagihan digital. Pengguna turut digalakkan untuk menapis kandungan dengan unfollow account yang tidak bermanfaat atau yang boleh menjejaskan kesihatan mental. Menjauhkan telefon semasa bekerja atau belajar serta menggunakan aplikasi perhadar seperti Freedom dapat meningkatkan tumpuan dan mengurangkan kecenderungan untuk scroll tanpa sedar. Seterusnya, Beberapa badan kerajaan dan bukan kerajaan telah melaksanakan usaha untuk menangani isu penggunaan media sosial secara tidak terkawal. Kementerian Komunikasi dan Digital KKD serta Suruhanjaya Komunikasi dan Mata Media Malaysia SKMM telah memperkenalkan program literasi digital kempen uh, bijak guna internet dan klik dengan bijak bagi mendidik masyarakat mengenai keselamatan cyber dan media sosial yang bertanggungjawab Kementerian Pendidikan Malaysia KPM pula uh, telah melaksanakan program sekolah dan modul keselamatan cyber untuk meningkatkan kesedaran dalam kalangan uh, pelajar mengenai bahaya ketagihan digital badan bukan kerajaan seperti ABIM dan PERGIM turut menganjurkan bengkel kesejahteraan mental dan khusus pembangunan sosial yang membantu golongan muda untuk mengurus tekanan emosi akibat penggunaan media sosial. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Sebagai kesimpulannya, penggunaan media sosial sebenarnya membawa banyak manfaat. Tetapi jika digunakan tanpa had, ia boleh memberi kesan negatif kepada kesihatan mental hubungan sosial dan pencapaian seseorang Melalui kefahaman tentang faktor, kesan dan langkah pencegahan Kita dapat menggunakan media sosial dengan lebih bijak dan seimbang Sekian saja pembentangan daripada kumpulan kami Terima kasih